KPM. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Hari ini anda bersama dengan saya Aiman Sufian Azman dalam sukses SPM 2021. Apa khabar anda semua? Harapnya semua baik-baik belaka kekal duduk di rumah dan kekal. Stay safe, stay at home dan kita akan berjaya. Dan macam biasa, murid, kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecai pembasmi kuman. Okey, hari ini topik kita memang cukup seronok dan subjek kita adalah tasawur Islam. Dan sebelum kita mulakan kelas kita pada hari ini, jom kita saksikan profil guru kita terlebih dahulu. Alright, kita bersama dengan Ustazah Nur Azlin binti Bakar dari Sekolah Menengah Kebangsaan Serendah. Apa khabar Ustazah? Alhamdulillah Ustazah. sihat ya? Alhamdulillah. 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 Apa khabar? Baik, alhamdulillah sihat Ustazah. Tengok Ustazah, tengok jadi sihat. Alhamdulillah. alhamdulillah. Senang kita dapat bersama dengan Ustazah pada hari ini dalam topik Tasawur Islam. Baik ya. Ustazah, sebelum kita mula kelas kita pada hari ini, apa kata kita buat SOP terlebih dahulu Ustazah? Boleh. boleh, boleh. Okey, kita mengenakan cecair pembasmi kuman. Baik Ustazah. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, boleh, Ustazah? Ah, kuat sangat? Ah, okay. Baik, Ustazah. Ah, kita nak tanya Ustazah sikit. Lah. Ustazah, apakah perkara yang menarik ataupun topik yang menarik yang kita nak share dengan penonton-penonton okay. kita di rumah sana dan juga murid-murid kita di studio ni. Dipersilakan, Ustazah. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini kita akan membincangkan tajuk yang keenam iaitu Fitrah Kejadian Insan. Okey. Jadi, Ustazah, rugilah kalau murid-murid kita ni tak bersama dengan kita pada hari ini susah betul, betul betul baik ah dan murid-murid kita pun dah tak sabar nak bersama dengan kita pada hari ini kita nak jemput mereka hey geng boleh masuk okey hai semua assalamualaikum sihat semua eh ni dah makan ke belum ni kalau dah makan cuba senyum sikit Ah, ah nampak cili kat gigi oh, tu kan oh, okey murid-murid apa khabar semua sihat eh tunjuk thumbs up sikit Okey, ha. mereka tunjuk time sama mereka bersama dengan kita, Ustazah. Yeah, eh. Baik, kita nak berkenalan dengan mereka terlebih dahulu, Ustazah. Pertama sekali kita nak berkenalan dengan Syahrin. Ha. Syahrin boleh kenalkan diri anda tak? Dan kita nak tahu juga apa cita-cita anda. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Syahrin Dukang Murad Dan saya seorang seorang murid ISMK Serendah. Oh, okay. cita saya, Cita-cita saya adalah untuk menjadi usahawan yang berjaya. Oh, usahawan yang berjaya. Okey, dan seterusnya kita nak berkenalan pula dengan Sarah. Boleh kenalkan diri anda? Assalamualaikum. Nama saya Nur Sarah Kalida binti Nur Azian dari SMK Serendah. Okey, cerita-cerita awak? Cerita saya fotografer. Oh, fotografer. Okey, nanti ambil gambar saya banyak-banyak ya. -banyak, eh? Simpan dekat telefon awak. Okey, seterusnya kita ada Siti Nabila. Silakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera selamat Nama saya Siti Nabila binti Muhammad Dari SMK Serendah Cita-cita nak jadi lawyer Oh, okey ah, Ali Imran macam tengah menyanyi je tu <laughs> Boleh kenalkan diri awak, silakan ah, Assalamualaikum Nama saya Ali Imran bin Baharudin Dari SMK Serendah Cita-cita saya nak jadi uh, guru Oh, okey Terima kasih. Oh, ini lain macam eh cerita, cerita dia cikgu. Baik, seterusnya kita ada Muhammad Faiz. Silakan. Awak ni gelap ni. Cuba pusing sikit. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Faiz, mm -hmm. uh, background dari SMP Serendah. Cita-cita saya nak jadi anggota TUDM. Oh, kalau tengok gaya, cara badan, muka, ada ha, dah orang kata dah ada ciri-ciri tu. Ah, Baik, ustazah. Ah, ha, hari ni ustazah bagi sikit je dulu. Jangan cerita habis lagi. Okey. Ah, ha, apakah yang kita nak share dengan penonton-penonton kita di rumah dan apa yang menarik yang boleh kita siap-siap sebelum kita masuk ke dalam kelas ini, Ustazah. Silakan. Okay, baik, jadi anak-anak, hari ini kita akan belajar tentang tajuk fitrah kejadian insan uh -huh. yang ada kena-mengena dengan hidup kita sehari-harian. Oh, betul, Ustazah. Ha. Fitrah kita dalam kehidupan kita seharian. Ha. Kita bangun tidur terus, mak, mak, nak sarapan, ya. mak. Ha. Ha. Fitrah manusia. Ha. Fitrah manusia. Lepas makan. Cuma Ma, Ma. Ya. fitrah tu kadang-kadang bila disalahgunakan, bila uh -huh. tidak berpandukan akal, dia akan jadi fitrah jadi perkara yang tak elok. Oh, ha. Macam tidur fikrah juga ah tidur memang fitrah tapi kalau ha. tidur dalam kelas ni bukan ah, fitrah ah itu bukan dah dah tersasar dah tu ah ha, itu kira musibah ah, dah sesah ya cikgu <laughs> Mengamuk cikgu, Beramuk, cikgu. baik sesah ah kita nak berehat seketika sesah ah tapi sebelum tu apa kata kita mulakan kelas kita ni dengan ah, doa sikit sesah boleh ah boleh ah, mana satu ah. yang pandai doa ni sesah kita jemput Syahrin baca doa okey Syahrin ah, doa memulakan kelas silakan Ah, ha, boleh Syarin? Ah, ha, dia on tak mikrofon tu? Silakan. Okey. Boleh Syarin? Okey, tak apa. Ah, ha, Rabbi syrahli sadri. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Rabbi syrahli So wa yasir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Okey, baik, Sazah. Uh, itu orang kata kita baca doa hmm, untuk ah uh, kita nak mudahkan urusan kelas kita hmm, pada hari ini. Jadi kita nak ucap terima kasih kepada Syahrin. Ah uh, dia agak-agaknya dia, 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 dia tengah ah uh, <laughs> orang kata buat persediaan benda lain tiba-tiba kena baca doa kan. Okey, tak apa Ustaz. Kita berehat seketika <laughs> okay, dan baik. kita akan kembali selepas ini untuk mempelajari topik tasawur Islam, fitrah kejadian insan. Baik Ustaz. Kita berehat seketika. Murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini sukses SPM 2021. Oh. Jangan ke mana-mana. Dede TV KPM Dede TV KPM Alright, kembali dalam sukses SPM 2021 dan hari ini kita bersama dengan Ustazah Nur Azlin Bakar dalam subjek Tasawur Islam dan kita nak bincangkan satu topik yang cukup menarik Ustazah eh. Ya, betul. Aa, yang mana kalau kita uh, lihat di sini fitrah kejadian insan. Baik. Ah Syarin awak punya line dah okey eh? Dah okey eh. Tadi dia keras sekejap kan. Aa, kita ingat kenapalah Syarin ni kan. Tapi okey Syarin Uh, ...dia dah bersama dengan kita kembali. Dan murid-murid sekalian, adakah anda semua dah bersedia... ...untuk bersama dengan kita dalam kelas tasawur pada hari ini? Dah bersedia ke belum? Dah bersedia, eh? Okey. Boleh kita mulakan kelas, murid-murid? Boleh? Okey, baik. Jadi, Ustazah, hmm. tak apa, buang masa lagi. Murid-murid uh, kita pun dah nampak serius. Jangan serius sangat, cuba senyum <laughs> sikit. Ha, tu. Okey, Ustazah, tak apa, buang masa lagi. Jom kita mulakan okay, kelas baiklah. kita pada hari ini. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, hari ini kita akan mengelangkaji kaji tema yang kedua iaitu manusia sebagai hamba dan khalifah Allah Subhanahu Wa Taala iaitu tajuk yang keenam fitrah kejadian insan. Baik. Jadi, sedikit sinopsis yang ustazah telah sediakan menerusi tajuk ini, murid akan mempelajari tentang proses kejadian insan menurut al-Quran alam yang dilalui oleh manusia dan keistimewaan manusia sebagai khalifah di atas muka bumi. Ha, jadi ini adalah tiga perkara penting yang kita nak kaji, yang kita nak teliti, yang kita nak ulang kaji. Baik, saya teruskan. Baik, sedikit overview iaitu subtopik tentang tajuk ini ada enam perkara penting iaitu yang pertama maksud insan. Yang kedua, proses kejadian insan menurut al-Quran dan sesuai dengan kaedah saintifik yang ketiga peringkat alam yang ditempuhi oleh manusia sama ada kita sedang melaluinya sekarang ataupun pada masa yang akan datang mm -hmm. yang keempat keistimewaan insan yang kelima kepentingan memelihara fitrah kejadian insan yang kita sebutkan awal tadi Aiman okay. Kemudian okay, yang keenam tindakan yang perlu dilakukan untuk mengembalikan fitrah manusia kepada fitrah yang sebenar. Okay, hmm. jadi ini adalah enam perkara penting di bawah tajuk fitrah kejadian insan. Okay. Baik. Okay. Baik. Yang pertama kita tengok maksud insan. Makhluk ciptaan Allah yang dikurniakan akal ditugaskan untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala serta memakmurkan alam. Jadi ada dalil iaitu A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim yang bermaksud sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dalam bentuk yang sebaik-baiknya dan berkelengkapan sesuai dengan keadaannya ataupun Allah ciptakan kita manusia ini dalam keadaan yang sebaik-baik kejadian. Baik, ada pen boleh catat ya. Cara macam mana kamu nak senang ingat takrif insan ataupun maksud insan. Ha, jadi ustazah tulis kat sini maksud insan macam macam-macam insan ni. Apa yang macam-macam tu? Baik. Ah am makhluk. M makhluk Okay, C, A, ciptaan allah uh -huh. A yang seterusnya merujuk kepada akal, akal. okey baik m mengabdikan diri uh -huh. m yang seterusnya memakmurkan alam ha, jadi bila ada akronim macam ni insya-allah kamu akan senang ingat bila berhadapan dengan soalan apakah maksud insan macam, insan eh? macam macam <laughs> okey okay. baik saazah teruskan Okey Aiman ya. boleh tak kalau kita tengok video sekejap Oh boleh Ustazah ha. ha mesti menarik video yang Ustazah ada ni kan murid-murid jom kita lihat video yang disediakan hebatnya kejadian hmm. manusia Ustazah ha daripada mula sampai nak yeah. lah jadi besar macam Maha ni Ustazah ya. Suci eh. Allah <laughs> yang menciptakan kita kan? Itu semua proses ha. tu telah disusun oleh Allah Subhanahuwataala kan Ustazah kan? Ah ha, tapi kita nak tahu ha. juga Ustazah tadi kita tengok video tadi kan mungkin ada proses-proses yang mungkin Ustazah boleh ceritakan kepada kita semua. Dipersilakan ha. Ustazah. Okey baik. Jadi berdasarkan pemerhatian anak-anak dalam video tadi jadi Ustazah telah sediakan untuk kamu lebih senang ingat dan faham. Baik, proses kejadian insan menurut Al-Quran yang telah disesuaikan dengan kajian saintifik. Baik, yang pertama iaitu nutfah diikuti dengan proses yang kedua alaqah. So, apa benda alaqah tu? Alaqah ialah segumpal darah. Baik, diikuti dengan proses yang ketiga namanya mudrah. Okay, dalam istilah saintifiknya, embrio. Dalam bahasa Melayunya, seketul daging. okay, jadi daripada segumpal darah akan terbentuknya seketul daging. Baik, proses yang keempat, kita pergi ke 'aizam' dan 'lahmun'. 'Aizam' tu apa? 'Lahmun' tu apa, Aiman? Mhm. Mm 'Aizam' okay. tu daging ke, okey, betul uh, tak? 'Aizam' tu uh, tulang. 'Aizam' adalah lahmun, tulang. Mm -hmm. Lahmun adalah daging. daging. Okey, uh -huh. anak-anak di rumah, anak-anak di, di yang sedang melihat ni boleh catat ya. 'Aizam' adalah Uh, tulang hmm. lahmun adalah daging. Baik. Jadi uh, apa dia yang dikatakan aizam dan lahmun itu dalam keadaan uh, daging membalut tulang. Hmm. Okay, jadi dalam keadaan ini kita boleh tengok dah terbentuknya kaki, tangan, tulang belakang. Hmm. Okay, dalam proses yang keempat. Baik. Kemudian proses yang kelima uh, iaitu janin ataupun fetus. Hmm. Baik. Dalam kandungan ibu, apabila janin ini berusia empat bulan... ...maka Allah akan meniupkan roh pada janin tersebut. Oh. Ah, Okey. Waktu 4 empat bulan dalam kandungan Waktu ibu. Waktu itu dia dah hidup lah, Suza. Eh? Ah, ya, dah hidup oh, dah. Okey. Okay, baik. Kemudian, yang ke-6. Okey. Apabila lengkapnya tempoh masa sembilan bulan sepuluh hari... ...maka dengan izin Allah Ta'ala akan dilahirkanlah bayi hmm. itu ke alam yang nyata. Oh, dah duduk sesedap okay. dalam perut mam tiba-tiba keluar. Mui, okay. mui, mui. tak boleh duduk lama-lama. Okey, tempoh masanya 9 bulan 10 hari. Mm -hmm. Jadi ada 6 proses kejadian insan menurut Al-Quran mengikut teori sains juga. Tu oh. kita padan bersesuaianlah antara kaedah yang dinyatakan dalam Al-Quran dan juga kajian saintifik. Oh, ya sudah. Kalau kita belajar dalam sains kan Ah, ha, ini merupakan ha. satu step yang sama yang ditunjukkan dalam Al-Quran, betul sahaja. Okey, betul. Hmm. Baik, jadi untuk mengingatkan keenam-enam proses ini pun kadang-kadang mm -hmm. ada masalah untuk kita mengingatkan. Betul. Jadi kita perlu tuliskan tips yang kedua. Jadi kamu boleh catat, mm -hmm. okay, syahrin dan yang lain, Okey, proses kejadian insan kita ringkaskan menjadi Nami JB. Okey. Okey, ha, tulis sekali dah Nami JB. Nami JB Nami JB tu apa pula? Baik kita tengok balik. N untuk nutfah, A untuk alaqah, M untuk Mudra I untuk izam dan lahmun, J untuk janin, B untuk bayi. Mm -hmm. okay so 6 ini Nami, nami JB merujuk kepada proses kejadian insan menurut Al-Quran. Tadi macam. Ah, ha, tadi insan macam-macam. Macam, eh. Ah, ha, ini jadi okay. nami JB. Nami JB. Okey. Okey. Menariklah, senang nak ingat. Okey, insya-Allah. Okey, seterusnya kita akan uh, berkenalan dengan peringkat alam yang dilalui oleh manusia. Baik, ada lima alam. Baik kita mulakan dengan yang pertama, kita panggil sebagai alam roh. Ini okay, alam yang dirahsiakan Allah Subhanahu Wa Taala roh adalah nyawa yang menyebabkan jasad hidup dan bergerak okey ini alam roh dan pada ketika ini kita telah berikrar dengan Allah Taala untuk uh, mentauhidkan Allah Taala ketika ah. mana kita telah berada di alam, alam roh okey baik kemudian alam yang kedua namanya alam alam rahim Okey alam rahim adalah ketika manusia berada dalam kandungan ibu. Jadi pada ketika ini okey akan ditiupkan roh, ditetapkan rezeki, ajal dan juga amalan hidup kita. Okey yang saya sebut tadi ditiupkan roh ketika berusia 4 bulan dalam kandungan ibu. Baik, kemudian fasa yang seterusnya alam dunia, alam nyata ataupun alam musyahadah. Okay, alam yang kita berada sekarang ini, mm -hmm. alam yang kita boleh nampak dengan panca indera kita, namanya alam, alam dunia, alam musyahadah. Baik, jadi kita berada di alam musyahadah untuk kita beribadat, untuk menjadi khalifah Allah Subhanahu SWT. Baik, seterusnya, alam barzah, alam kubur. Sampai satu masa, apabila sampainya ajal kita, maka di sinilah kita akan berada. Baik, alam yang memisahkan alam dunia dan alam akhirat. So kita berada di tengah-tengah. Okey, barzakh adalah tempat persinggahan sementara menunggu hari kiamat. Berapa lama kita nak duduk di situ? Mhm. Mm tahu ke berapa lama? Apa-apa lama ya Ustaz? Kita tak tahu. Wallahu alam. Baik. Jadi di alam barzah pula kita akan berhadapan dengan soalan malaikat Munkar dan Nakir. Mm -hmm. Okey, ha, jadi tugas Munkar dan Nakir memang akan menyoal di alam barzah. marabuka ah, marabuka oh, kan? seram betul, betul eh okey okey baik jadi alam barzah juga dia ada sama ada berbentuk nikmat ataupun siksaan kubur sebab tu kita kaitkan dengan apa tugas kita semasa berada di alam dunia mm -hmm. okey baik kemudian alam yang seterusnya alam akhirat okey iaitu alam yang kekal abadi setelah berlakunya kiamat tempat diberikan balasan atas segala amalan di dunia dan di sinilah adanya buku amalan Al Mizan, titik yang sirat nak masuk syurga ataupun nak masuk ke dalam neraka. neraka. Mm -hmm. Okey. Baik. Jadi, peringkat alam yang dilalui oleh manusia, dua di atas dan dua di bawah adalah alam ghaib. Hmm, kita eh? tak boleh nampak, Za. Ah, eh? kita tak boleh nampak. Mm -hmm. Tidak boleh ditanggapi oleh panca indera manusia mata kasar tak boleh tengok tapi kita percaya dengan keimanan yang tinggi tentang kewujudan alam ghaib. Ah ha, yang tengah-tengah ni adalah alam dunia iaitu alam musyahadah. Baik. Mhm. Maknanya di alam dunia ni yang paling penting sekali Saudah ni ya. penentuan kita di alam barzah ya. sama ada kita elok ataupun tak elok lagi. Okay. Ha, jadi okay. apa yang kita buat di atas muka bumi di alam musyahadah ini akan balasannya akan berada di alam lawak nanti. Okey, mm okey -hmm. baik ustazah. Oh, okay. Tips yang seterusnya. Ha. Okey, anak-anak boleh catat. Okey, ustazah tulis sebagai uh, Rohaya binti Rahim. Mm. Okey, Rohaya binti Rahim. Roh Rahim hidup di dunia, mati masuk kubur, mm -hmm. jumpa akhirat. Oh, yo. Ah, jadi senang akronim ni kamu nak ingat. Okey, peringkat alam yang dilalui oleh manusia Hafal yang nih, Rohaya binti Rahim hidup di dunia mati masuk kubur jumpa akhirat. Oh. Okay, ha, nanti kita akan jumpa bentuk soalan yang ada peringkat alam yang dilalui oleh manusia. Hmm. ni kalau ha. print besar besar ni letak kat dinding ni insaf ni sah. <laughs> Okey, ini akronim yang ketiga tadi yeah. macam, hmm, yang betul. kedua Nami J okay. yang ketiga Rohaya binti Rahim hidup di dunia mati masuk kubur masuk kubur jumpa akhirat, akhirat. okey ustazah okay. baik itu peringkat alam yang dilalui manusia okay, baik boleh kita terus lagi ustazah baik kita teruskan okey apakah keistimewaan insan mm -hmm. okey ustazah nak dengar suara Faiz okey so... uh, Faiz boleh tak berikan beberapa contoh keistimewaan insan Dikunikan akal fikiran okey seterusnya tolong bacakan diberikan kitab sebagai panduan. Okey. Dianugerahkan rasul sebagai pembimbing, berperanan sebagai khalifah. Baik. Saya huraikan lagi apa yang disebut oleh Faiz tadi. Keistimewaan insan yang pertama adalah dikurniakan akal fikiran. Allah bagi akal khusus untuk manusia, khusus untuk insan. Ya, jadi itulah keistimewaan kita berbanding dengan makhluk yang lain kerana dianugerahkan akal fikiran. Jadi akal mesti berfikir berlandaskan syariat yang Allah Taala tentukan. Uh -huh. Kalau akal berfikir tetapi tidak berlandaskan syariat, dia akan tersasar, dia akan menyalahi fitrah kejadian insan. Uh -huh. Baik. Kemudian Baik. yang kedua diberikan kitab sebagai panduan. Baik. Ingat tak uh, Ali Imran? Kitab-kitab yang diberikan kepada Rasul terdahulu. Boleh tolong sebutkan. Ingat tak? Kitab Taurat, okay. Injil, okay. Al-Quran, okay. dan kitab apa lagi? Dah. Lupa. Lupa. <laughs> Siapa ingat? Syarif ya, ingat. Taurat. Kitab Zabur. Sebab dah baik diberikan kitab sebagai panduan kepada Rasul yang terpilih. Uh -huh. Jadi kitab Taurat diberikan kepada Nabi Musa alaihi salam. Kitab uh, uh -huh. Injil diberikan uh -huh. kepada Nabi Isa uh -huh. uh, alaihi salam. Kitab suci Al-Quran diberikan kepada Rasulullah saw uh -huh. dan kitab uh, Zabur diberikan kepada Nabi. Daud alaihi salam Jadi Allah berikan kitab sebagai panduan kepada kita Dan keistimewaan yang lebih lagi kepada umat Islam Khususnya kerana kita beriman dengan kitab suci Al-Quranul Al Karim Yang berterusan sehingga ke hari hmm. akhirat nanti Itulah panduan hidup kan? kita Keistimewaan insan maknanya tinggal kita nak follow je ya, Dah betul. ada panduan dah, dah ada role model dah Tinggal kita nak follow supaya kita tidak tidak sesat ah, eh. Ya? Baik, kita, kita nak berehat seketika tak. boleh Ustazah? Okey, boleh. Sebelum kita nak terus lagi pengajian kita, murid-murid jangan ke mana-mana, kembali selepas ini. Sukses SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Dede TV KPM. Sebab mengapa saya suka akan tasawuf Islam ini kerana tasawuf Islam ini merupakan fakta dan penyelesaian yang perlu kita ingat bulat-bulat Apabila kita membuka buku teks tasawuf, kita perlu hafal dan info yang diberi di bahagian tepi itu kita perlu ingat dan bulat-bulat Tasawuf Islam bukan perceritaan tapi berkaitan dengan fakta, sekian Saya suka belajar subjek tasawuf Islam kerana subjek ini membantu saya melakukan akhlak mulia dalam kehidupan di samping itu, saya juga dapat belajar perkara tentang kehidupan di atas muka bumi. Saya berazam untuk mendapat A dalam SPM nanti. Saya suka belajar subjek tasawuf Islam kerana dapat mengaplikasikan dalam kehidupan seharian saya. Subjek ini juga dapat memberikan banyak perbezaan antaranya baik dan buruk. Saya berharap agar mendapat keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan SPM 2021 nanti. Terima kasih di TV kerana Memberikan peluang untuk saya belajar dalam suasana PDPA. Dide TV KPM bermula dari alam rohani kita berjanji pada ilahi hidup di dunia sebagai hamba. Menyembah Tuhan buat bekalan hari kemudian kembali dalam sukses SPM 2021 itulah ustaz eh ya. kita hidup di atas dunia ni kita kena banyak buat amalan untuk bekalan di akhirat kelak ustaz eh? ya betul. baik boleh kita mulakan kelas kita lagi ustaz okey baik ustaz sambung okay. ya keistimewaan yang ketiga Insan dianugerahkan rasul sebagai pembimbing. Jadi, anak-anak ingat tak apakah yang dimaksudkan dengan rasul? Mm -hmm. Boleh tolong bagi jawapan Siti Nabila? Rasul ialah Okey. Ha, siapa nak bantu? Okey. Ada Nabilah? tak kawan-kawan kita nak bantu? Ah, ha, Faiz nak bantu ke? Okey. <laughs> Baik, sazah tolong, lah. sazah ha, tolong. Okey, okay, okay, Rasul ialah manusia lelaki yang diberikan Wahyu untuk dirinya dan wajib menyampaikan kepada umat hmm, yang lain. Okey, okay, jadi kalau nak tahu berapa jumlah bilangan Rasul yang keseluruhannya, mm -hmm. Rasul ada 313 orang. Mm -hmm. Okey, kalau Nabi lagi ramai. Nabi berapa jumlah jemaah? Ah 124.000. Oh, 124.000. Okay, Rasul wow. yang terpilih 313 orang. Hmm. Tetapi yang wajib kita tahu nama-nama mereka ada 25 orang yang memang tercatat nama mereka dalam Al-Quranul Al Karim. Hmm. Okay, okay. jadi keistimewaan kita bila kita ada Rasul sebagai pembimbing. Hmm. Baik. Kemudian yang keempat insan berperanan sebagai Khalifah di atas muka bumi. Jadi kita berada di alam ini, kita berada di alam musyahadah, kita berada di atas muka bumi, kita kena memainkan peranan kita seperti mana yang telah kita janjikan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Mhm. Mm Bukan sekadar kita menjadi hamba tapi kita menjadi khalifah di atas ya, muka bumi ini. Betul. Tak kira lah kita ni perempuan ke lelaki Ustaz eh. Ya, ha betul. apa saja yang ha. kita lakukan di atas dunia kita kena bertanggungjawab betul, dengan apa yang betul, kita man. ada. Betul Ustaz? Okey. Okey, seterusnya Baik, okay, Ustaz teruskan. Baik, kepentingan memelihara fitrah kejadian insan. Okey, kita nak tengok yang pertama, bila kita jaga fitrah kejadian kita, kita berada di landasan yang betul, kita akan mendapat keredaan dan petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, yang kedua, mengukuhkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, yang ketiga, kita dapat menerima kebenaran dan menolak kebatilan. Maknanya bila kita berada di fitrah yang sebenar, kita dapat membezakan antara perkara yang betul dengan perkara yang tak betul. Uhum. Baik. Yang keempat, untuk membina kehidupan yang aman dan harmoni. Okay, apabila kita menjaga fitrah kejadian insan di atas muka bumi, maka kita akan dapat hidup dengan aman dan harmoni di atas alam syahadah ini. Baik, yang kelima, menjadi khalifah yang dapat memakmurkan bumi. Khalifah ni skop dia sangat luas, mm -hmm. okey. Sebagai uh, pelajar pun khalifah juga di sekolah. Mm -hmm. Okey, sebagai ketua keluarga, sebagai ketua kepada sesebuah organisasi. jadi itulah yang dipanggil sebagai khalifah yang memakmurkan bumi. Mm -hmm. Okey. Baik. itu kita lihat kepentingan memelihara fitrah kejadian manusia saja eh? Ya betul. Ha, sebab ini hebatnya bila mana Allah menciptakan manusia ni sebenarnya penuh dengan hikmah saja. Ya. Betul saja eh? ha, bukan semata-mata nak disusun 40 hari 40 hari 40 hari itu sebenarnya ha. itu nak memberikan kita ni kefahaman bahawa hmm. setiap kejadian Allah ini penuh dengan hikmahnya betul استاذ ya, betul sekali okey okay. baik استاذ kita dah tahu kepentingan melihara fitrah kejadian insan hmm. dan seterusnya استاذ okey baik seterusnya ha. ini kita nak bincang tentang perbuatan menyalahi fitrah kejadian manusia oh ha. ada juga okay. ya ha ada hmm. banyak okay baik uh, contohnya perlakuan tidak menutup aurat Okay, kita rasa tak ada apa-apa pun. Sebenarnya hmm. salah. Kenapa? Sebab fitrah semula jadi kita ni adalah sesuatu yang baik. Hmm, betul. Ha, jadi bila tidak berpandukan kepada syariah yang betul, kita akan tersasar. Maka berlakulah perbuatan tidak menutup aurat. Hmm. Contoh yang seterusnya melakukan pembedahan plastik untuk mengubah ciptaan Allah SWT. Okay, saja saja buat pembedahan untuk ...ubah apa yang telah Allah ciptakan pada kita. Ya. Maka itu juga sebagai perbuatan menyalahi fitrah kejadian manusia. Baik, contoh yang lain. LGBT berkelakuan sumbang dan sukakan keganasan. Mm -hmm. Perbuatan menyalahi fitrah kejadian manusia. Baik, yang keempat. Pecah amanah, suka bergaduh dan apa sahaja perkara-perkara... ...yang mazmumah yang dilakukan adalah perbuatan menyalahi fitrah kejadian Manusia. Jadi Ustazah ingatkan sekali lagi, fitrah kejadian manusia yang asalnya adalah berbentuk mahmudah. Tapi kalau kita menyalahi, kita telah melakukan perbuatan yang melanggar. Menyalahi fitrah hmm, hmm. kejadian manusia. Tak kira, lah siapa, pun, Ustazah, eh? tak kira lah siapa pun Ustazah. Ya, kita berbalik yang sebenarnya. Betul. Maknanya tak kira siapa pun Ustazah. Kalau kita tanya perompak ke, ya. Ya, orang yang uh, tak kira lah, buat apa saja jenayah sekalipun, kalau dia tanya anak dia nak jadi apa, mesti dia nak anak jadi orang yang baik. Yeah, ha, sebab betul. fitrah kita memang suka perkara yang baik, Ya, yeah, eh? Tak ada tiba-tiba fitrah orang, ha. aku memang lahir-lahir nak jadi orang jahat. <laughs> <laughs> tak ada, Suza. Eh? Tak ada. Ha, okay. Maksudnya kalau kita okay. buat perkara yang menyalahi ataupun perkara yang salah itu, itu luar daripada fitrah kejadian yeah, kita, kan? Okey, baik, baik, Suza. Seterusnya punca berlaku apa yang menyebabkan berlakunya kejadian yang tadi yang menyalahi fitrah kejadian manusia baik mungkin yang pertama kurang ilmu dan juga lemahnya iman kurang ilmu kurang penghayatan agama tak nak belajar ataupun ada ilmu tetapi tidak mahu mengamalkan baik punca yang kedua kurang penghayatan dalam didikan agama okey kalau fitrah semula jadi manusia ni memang kita akan dah belajar sedikit-sedikit mengenal Allah Ta'ala. Apabila kita dah meningkat dewasa, kita mula mengabaikan tuntutan tuntutan tersebut. Okay, inilah yang saya maksudkan dengan kurang penghayatan dalam agama. Baik, yang ketiga, mungkin juga tiada penguatkuasaan undang-undang. Okay, dan mungkin juga pengaruh daripada rakan sebaya. Okay, kerana kita ni pun terpengaruh melakukan perbuatan yang mazmumah juga fitrah juga tu fitrah nak melakukan perkara yang tak elok kerana nak cari kawan, kita pun terpengaruh. Nah, jadi, ini adalah di antara punca yang menyebabkan manusia itu berkelakuan menyalahi fitrah yang sebenarnya. Hmm. Baik. Jadi, Baik. apa tindakannya? Hmm. Tindakan untuk memelihara fitrah kejadian manusia. Baik. Cadangannya menuntut ilmu yang bermanfaat. bermanfaat. Tuntutlah ilmu fardu ain, ilmu fardu kifayah sebab kedua-dua cabang ilmu itu akan memberi manfaat kepada kita di dunia dan juga di akhirat. akhirat. Baik, yang kedua, memupuk akhlak yang mulia. mulia. Berlakukan akhlak yang terpuji di atas muka bumi ini. Baik, kemudian membina keluarga atas dasar ketakwaan dan kasih sayang. Kerana kita tahu bila keluarga itu bahagia, keluarga itu mengamalkan akhlak mahmudah dalam kehidupan mereka, keluarga itu berpandukan kepada syariat Islam, maka insyaAllah setiap tindakan akan dikawal oleh akal. Hmm. Ya, sebab ada panduan-panduannya. Penting sahab bermula daripada rumah ya, setelah, ya, betul. dan juga kawan-kawan sekitar kita. Ya. Kalau kawan-kawan kita, kawan-kawan yang baik kan? Alhamdulillah insya-Allah kita tak akan terjerumus dengan perbuatan-perbuatan itu. Betul Ustazah? Okey betul. Okey. Okey, kemudian mengambil berat, membantu dan membimbing rakan-rakan. Mm -hmm. Okey, rakan yang berada di sekeliling kita, rakan yang berada di dalam kelas contohnya. Kamu kena bertanya khabar. Okey, kalau tak masuk kelas, kenapa? <laughs> pergi ke mana? Okey, mm -hmm. jangan biarkan dia seorang-sorang. Baik, kemudian melaksanakan amanah dengan penuh tanggungjawab. Mm -hmm. Okey, Allah bagi kita eh uh, petugas untuk memakmurkan bumi kita laksanakan amanah tersebut kita diberi tugasan untuk melakukan menyiapkan kerja sekolah maka siapkanlah tugasan tersebut kenapa sebab kita memegang amanah hmm. okay jadi tindakan ini adalah tindakan untuk uh, memelihara fitrah kejadian manusia hmm. Baik Ustazah, okay. maknanya kita kalau kita tengok kawan kita susah susah, fitrah ha. kita sebagai manusia ni memang kita suka tolong orang. Betul Ustazah? Ya, ya, betul. Hmm, betul. kalau kita buat dia, dia maknanya kita something wrong ni. Ya, ini. betul. Okay. Lari daripada fitrah kita sebagai manusia. Baik Ustazah? Baik. Seterusnya? Teruskan. Okey, jadi perbincangan kita tentang tajuk tadi dah uh -huh. selesai. So okay. sekarang dah sampai masa untuk Ustazah menguji minda anak-anak lima orang yang berada di depan saya hmm, Baik. Okey, baik kita mulakan dengan Ali Imran. Baik. Soalan yang pertama. Uh, malaikat munkar dan munka dan bertanggungjawab menyoal orang mati. Okey. Apa jawapannya? Pada nakir. Okey, malaikat munkar dan nakir. Okey, ini nakir. yang kita belajar tadi dalam uh, alam barzah tadi. Baik, soalan yang kedua. Sazan nak minta jawapan daripada Faiz. Okey, Faiz. Silakan. Uh, manusia diangkat darjatnya lebih mulia daripada makhluk lain. Walaupun asal kejadiannya daripada tanah. Okey, betul jawapannya. Manusia diangkat darjatnya lebih mulia daripada makhluk lain. Walaupun asal kejadiannya daripada tanah. tanah. Mm -hmm. Okey, baik. Yang ketiga, Syahrin. Okey, silakan. Peri canduman dan akan menjadi segumpal darah yang dikenal sebagai alaqah. Okey, yang ketiga okay. jawapannya alaqah. So, kalau kita ingat balik yang Sazah bagi tadi, akronim tadi itu apa? Mm -hmm. Boleh sebutkan balik tak? Syahrin, ha. proses kejadian insan tadi, ingat tak? Ha, ingat ke tak? Boleh sebut balik tak? Tips tadi yang ah. nami, ah, okay, nami JB tu. jangan lupa tu nami JB Enam proses tu okay mm -hmm. n a m i j b, j -B. b. okay oh, so okay. boleh ingat yang tu betul lah jawapannya okay baik soalan b kita nak berkenalan pula dengan soalan yang berkaitan dengan istilah okay baik nombor 4 siti nabila mm -hmm. silakan siti nabila alam Alam yang tidak dapat ditanggapi oleh indera dan akal ialah alam gaib. Okey, baik. Jawapannya betul, alam gaib. Mm -hmm. Baik tadi saya sebutkan balik, alam ini terbahagi kepada dua, dua iaitu alam gaib dan juga alam musyahadah. Mm -hmm. Okey. Baik, ingat tak yang tips tadi tu? Proses alam yang dilalui oleh manusia. Ingat tak? <laughs> yang Yata ada ingat, nama kat Zah. depan tu? Okey, boleh cuba. Boleh cuba Siti, Siti Nabila, sebutkan semula rohaya binti rahim hidup di dunia mati masuk kubur jumpa akhirat. Okey, hmm. betul. Insya-Allah oh, right. yang tu boleh jawab. Okey, baik. Ah uh, nombor 5. Ah uh, nombor 5 Sarah Kalida. Nyawa hmm? yang menyebabkan jasad hidup dan bergerak. ialah roh. Okey, betul. Nyawa yang menyebabkan jasad hidup dan bergerak adalah roh. Oh. Okey. Okay. Baik. Kita teruskan dengan soalan yang seterusnya. Mm -hmm. Okey. Lengkapkan proses perjalanan alam gaib yang akan dilalui oleh manusia. Mm. Jadi, kita sekarang berada di fasa manusia. manusia. Kemudian, sampai masa, إِذَا ajaluhum la يَسْتَغْخِرُوا نَسَعًا Jadi, kita akan meninggal, meninggal dunia. dunia. Baik. A. Eh, apakah proses A ini? Okey. Siapa uh, nak cuba? Kita mm -hmm. bagi Ali Imran jawab. Ali Imran, silakan. Jawapan dia, alam kubur. Okay, kita tengok betul atau salah. Okey, betul alam kubur. Apakah nama lain bagi alam kubur, Ali? Alam barzah. Okey, bagus. Alam barzah. Baik, selepas berada di alam kubur, kita akan menuju ke hari kiamat. Diikuti dengan apa? Wahai Faiz. Okey, Faiz silakan. Hari Kebangkitan. Mari kita semak jawapan. Hari Kebangkitan. Oh, right. Okey, baik. Seterusnya, kita akan berhimpun di Padang. Masyarakat. Masya. Okey, baik. Di situlah kita akan dihisap. Kemudian kita akan ditimbang almizan. Segala perbuatan yang telah kita lakukan semasa berada di alam musyahadah. Mm -hmm. Baik, seterusnya. Si, apa yang berlaku? Sarah Khalidah. Okey, silakan. Titian Titian Sirat. Baik, kita tengok jawapannya. Baiklah, titian sirat. Okey, dan yang terakhir adalah Okey. Syahrin. Silakan Syahrin. Di syurga ataupun neraka. Okey, jawapannya syurga ataupun neraka. neraka. Jadi, semasa kita berada di alam musyahadah kita hendaklah melakukan perbuatan yang tidak menyalahi fitrah manusia mm -hmm. supaya pengakhirannya kita akan berada di syurga Allah mm. taala. Oh, lah bila ustazah tunjuk tentang perjalanan kita setelah kematian. Ustazah, rupanya panjang lagi perjalanannya ustazah ya. Okay, Tapi ceritanya. ah, inilah ceritanya. Dan hmm. yang paling penting tadi ustazah sebut, last kali sama ada syurga ataupun neraka. Yeah. Ah, murid-murid nak syurga ke nak neraka? Yeah. Ah. Cuba jawab sama-sama. <laughs> Kau fikir lagi. Ay, fikir syurga. lagi. Syurga. Ya? Syurga. Okey. Okay. Rahim, kan? syurga. Okay. Mestilah okay. nak syurga. Betul, Zaza? Eh? Baik. Baik. So, ha. Mungkin... Jangan lupa ni ya. yang tips tadi. Eh? Rohaya binti. Rahim Rohaya binti Rahim. Itu. Hidup di dunia. Okay. Mati. Okay. mati masuk kubur, kubur. Jumpa akhirat. Ha, jumpa akhirat. Okay, uh -huh. Kemudian ya. Perjalanan-perjalanan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, Ustazah. Sebelum kita nak teruskan lagi, apa kata kita berehat seketika boleh Ustazah? Okey, boleh. Ah, sebab saya dah tengeng-ngiang ni. ngiang dah. Harapnya saya pun nak masuk syurga juga. Baik, murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini sukses SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM. TV KPM Wahai insan ingatlah kamu hidup di dunia tiada abadi sebelum terlambat sedarlah diri Buatlah amal sebelum mati. Okey, Saza. Kita hidup atas dunia ini pun tak lama, Saza, kan? Betul. dan yang paling penting sekali adalah bekalan untuk kita ke akhirat. Ya. Tapi sebelum itu, Saza, murid-murid kita pun dah faham, dah orang kata dah boleh dapat apa yang kita pelajari hari ini. Tapi kita nak test murid-murid kita. Betul ke mereka boleh dapat dengan topik yang kita pelajari pada hari ini. Boleh Sazah? Okey, boleh. Kita nak test mereka. Silakan. Okey, baik kita teruskan. Anak-anak sediakan pen dan buat catatan ya. Soalan perbincangan kita. Baik, jelaskan tiga keistimewaan insan berbanding makhluk lain. Okey, soalannya jelaskan tiga keistimewaan. Baik, ini keistimewaannya, inilah jawapannya. Dikurniakan akal fikiran supaya dapat mengenali Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, jawapan yang kedua dilantik oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai khalifah di atas muka bumi. Uh -huh. Dan jawapan yang ketiga diberi ganjaran terhadap semua perbuatan manusia. Baik, kalau kamu perhatikan kenapa ustazah tulis dengan pen merah di tengah ni, uh -huh. baik ini adalah kata hubung. Okey, sebab kita tengok peruntukan markahnya 6 markah, jadi perlu kepada isi dan juga huraian isi huraian. Dia okay. isi satu markah, huraiannya lagi satu markah. Jadi ada kata hubung, kamu boleh dapat enam markah penuh. Hmm. Okay. okay? Baik, soalan yang kedua, terangkan tiga bukti kejadian manusia adalah sebaik-baik kejadian. Juga peruntukan markahnya enam markah. Okay, diberikan ganjaran terhadap semua perbuatan, sama ada baik atau buruk. Yang kedua, dikurniakan panca indera supaya dapat bekerja dan beribadah. Dan yang ketiga, diberi tugas sebagai khalifah Allah Subhanahu SWT. Kat sini pun saya dah letak merah-merah. Okay? Sebab uh -huh. nak menunjukkan kepada perlunya kata hubung untuk kita dapat markah penuh. Okay. okay. Baik, soalan seterusnya. Nyatakan empat proses kejadian insan selepas not mm -hmm. Okey, yang inilah yang kena ingat balik proses yang ada dalam <laughs> yeah, tadi. Baik kita tengok jawapannya. Okey, n dah ada, kita isi a, mm. nami, jib, okay. mudra, aizam dan lahmun dan janin. Mm -hmm. Okey, 4 markah. Baik, soalan yang keempat, cadangkan dua usaha untuk menjadi insan kamil. Okey, kamil bermaksud insan yang sempurna. Mm -hmm. Baik jawapannya menjauhi segala larangan Allah seperti menjauhkan diri daripada maksiat uh -huh. dan melaksanakan kewajipan yang difardukan seperti puasa pada bulan Ramadan. Ya, Empat betul. markah. Isi huraian isi huraian. Uh -huh. Okey. Okey baik ustazah. Baik. Ah ha, yang ni kita minta murid-murid kita ustazah untuk klasifikasi sebab tadi ustazah dah bagi dah tadi ustazah. Ah oh, okey. Ha, okay. Baik. baik. Kita nak pilih murid siapa yang okay. uh, kita, jawab Zaza? Kita pilih salah. Faiz. Okey. Okay. Soalan perbezaan. Silakan Faiz. Alam musyahadah, alam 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 syahadah. alam nyata dan dapat ditanggapi oleh baca indera dan akal manusia tentang kewujudannya. Mhm. Mm uh -huh. Okey. Okay. Okay. Seterusnya? Seterusnya? Untuk dimanfaat, untuk dimanfaatkan oleh manusia untuk membina tamadun bangsa. Okey, seterusnya so uh -huh. Al alam alam gaib, alam yang tidak dapat ditanggapi oleh panca indera dan akal. Kewujudannya dapat hanya diketahui daripada penjelasan al-Quran dan al-Hadis. Uh -huh. Baik, untuk menguji keimanan manusia dan eh, kepada Allah. Okey. Macam mana Ustazah? Saya buat jawapan. Okey, alam nyata, uh, alam syahadah, betul jawapan Faiz. Okey Alam gaib pembetul alam yang tidak dapat ditanggapi oleh panca indera, Pancangra. manusia dan akal seterusnya B untuk dimanfaatkan oleh manusia B alam gaib untuk menguji keimanan manusia kepada Allah Subhanahu Wa Taala kamu kena okay. ingat ya bila kamu jumpa soalan huraikan perbezaan maka jawapannya mesti buat dalam bentuk petak kolom sebegini mm okey baik okey soalan yang keenam Baik, right. ialah fahaman yang menolak kewujudan Tuhan dan amalan beragama. Aha. Uraikan dua sebab golongan ini menolak fahaman beragama. Uh -huh. Okey, Ali Imran boleh tolong jawab? Okey. Silakan. Ah, ah. ada jawapan ke? Oh. No. Okey. Tak nampak, tak nampak. Tak nampak. Kita okay. ah paparkan di skrin. Alright. Um, Jawapan, jawapan dia um, tiada pegangan agama dalam diri menyebabkan mereka tidak mahu beriman sepenuhnya kepada Allah. Hmm. Uh -huh. uh, yang kedua uh, sifat sombong dalam diri sehingga melupakan kebesaran Allah. Okey. Right, kita semak jawapan. Tiada pegangan agama dalam diri menyebabkan mereka tidak mahu beriman sepenuhnya kepada Allah Taala isi huraian Jawapan yang kedua betul. Sifat sombong dalam diri sehingga melupakan kebesaran Allah Ta'ala. Empat mm untuk Ali Imran. Alright, Baik, soalan tanya. Soalan nombor tujuh untuk Siti Nabila. Silakan, Siti Nabila. Ah, jelaskan dua kepentingan memelihara fitrah kejadian insan. Silakan. Mendapat keredaan dan petunjuk daripada Allah Subhanahu SWT. Yang kedua, mengukuhkan keimanan dan menyemai ketakwaan dalam diri manusia. Okey, kita mm -hmm. semak jawapan. Mendapat keredaan dan petunjuk daripada Allah Taala dan mengukuhkan keimanan dan menyemai ketakwaan dalam diri manusia. Mm, Okey, kamu right. layak dapat empat markah. Okey, tanya. Okey, baik. Ah, warna merah ni mendebarkan soalan <laughs> ni. Okay? Markah banyak tu. Baik. Mahsyar ialah tempat perhimpunan agung bagi seluruh makhluk di akhirat setelah dibangkitkan dari mm -hmm. kubur sebagai seorang muslim Apakah persediaan anda bagi menghadapi keadaan semasa di Mahsyar? Warna merah menakutkan 6 markah. Okay. <laughs> Betul. Baik, Saya cuba bantu dengan memberikan jawapan dalam kepelbagaian warna. Mm -hmm. okay. Kenapa pelbagai warna? Kenapa Sazah? Baik. Kita mulakan dengan isi. Sebagai seorang Muslim, saya akan mentaati segala perintah Allah satu markah uh -huh. diikuti dengan sebagai contoh mendirikan solat fardu. Ini adalah huraian yang pertama, satu markah lagi. Warna purple dengan itu saya dapat meningkatkan kualiti ibadat saya. Huraian yang kedua, agar saya lebih bersedia untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Satu markah lagi. Baik, di padang mahsyar nanti. Satu markah lagi. Kesimpulannya kita hendaklah sentiasa berdoa kepada Allah Ta'ala agar tergolong bersama-sama golongan yang diberi pengampunan di akhirat nanti. Mm -hmm. okay. Nah, maka isi huraian ada empat diikuti dengan satu kesimpulan. Mm -hmm. Maksudnya okay. setiap uh, warna tu satu markah Za eh. Ya, betul. Okey, baik Za. Yeah. Sebelum kita nak uh, mengakhirkan uh, kelas kita pada hari ini, uh, saya rasa murid-murid pun dah dapat jawab dengan mantap. Nanti jangan lupa, uh, ustazah nak bagi hadiah ke? InsyaAllah Insyaallah. insya, Allah, <laughs> insya, insya baik. Ustazah mungkin ada sedikit rumusan untuk pelajaran kita pada hari ini. ustazah. Uh, okay, baiklah anak-anak, kamu kena ingat tiga perkara, tiga tips, tiga akronim yang ustazah sebutkan tadi kerana mm -hmm. tips itu dapat membantu kamu untuk skor dalam tasawuf Islam. Mm -hmm. Okey, sekian terima kasih kepada ustazah. Insya-Allah baca apa yang ada dalam buku teks. insya-Allah kamu dapat jawab. Okey, terima kasih banyak ustazah. Macam ah, okay, ha, nami JB, Rohaya bin Rahim hidup di dunia, mati dalam kubur jumpa di akhirat. akhirat. Okey, baik. Terima kasih kepada murid-murid Terima kasih kepada para penonton yang bersama dengan kita pada hari ini. Ada rezeki kita jumpa lagi. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. TV, KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Jamilah binti Ramlan, ibu kepada Ali Imran bin Baharudin ingin mendoakan agar anak saya dan bersama kawan-kawannya yang lain mendapat keputusan yang cemerlang dalam subjek Tasawur Islam. Saya juga ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada ustazahnya yang begitu dedikasi sekali. Semoga semua calon di Malaysia yang mengambil subjek tasawur Islam ini akan mendapat keputusan yang cemerlang. Sekian, terima kasih. Saya, Pushpa Raja Kopal, PK Pendakbiran SMK Serendah. Mewakili semua guru mengharapkan kejayaan anak-anak didik kami dalam peperiksaan SPM tahun ini. Pelbagai kaedah dan medium digunakan untuk membantu murid-murid belajar -murid di rumah antaranya saluran didik TV dapat memberikan pendidikan berkualiti kepada semua murid. Semoga dengan semua usaha ini, murid-murid dapat mencapai kecemerlangan. Terima kasih.